Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, semua tadi dah tengok kan video tentang pengelasan haiwan kepada dua pengelasan, iaitu vertebrata dan juga invertebrata. Macam mana awak tahu, macam mana yang awak dah tengok tadi, vertebrata ialah haiwan yang bertulang belakang, manakala invertebrata haiwan yang tidak mempunyai tulang belakang. Okey. Sekarang ni saya nak awak buka buku teks muka surat 60 dan 61, baca tentang pengelasan ciri-ciri haiwan vertebrata. Alright, terdapat 5 kelas haiwan vertebrata berserta ciri pengelasannya. Okey, pengelasan yang pertama organ pernafasan, yang kedua cara pembiakan, yang ketiga litupan badan, yang keempat habitat, dan yang kelima ialah contoh haiwan. Okey, awak tengok baik-baik daripada mamalia, apa organ pernafasan mamalia, cara pembiakan dia, litupan badan mamalia, habitat dan seterusnya, kelas-kelas haiwan yang lain. Sila baca kerana sangat penting, awak ada tugasan berkaitan dengan ciri-ciri pengelasan ni. Okey. Seterusnya, tugasan awak kali ni ialah lain daripada yang lain. Okey. Awak dikendaki membuat satu rakaman video berdurasi tidak kurang daripada 1 minit. Dalam video tersebut, awak harus memilih satu haiwan vertebrata. Fikirkan apa haiwan vertebrata yang awak boleh fikirkan. Kemudian awak harus kelaskan haiwan tersebut mengikut 5 ciri pengelasan. Pilih satu haiwan vertebrata, tak kisah mamalia ke reptilia ke amfibia, tak kisah, pilih satu. Kemudian awak kena uraikan ciri pengelasan. Contohnya macam dalam ni saya dah bagi. Tengok, assalamualaikum. Nama saya Hani Zalika. Saya dari kelas 4 maju. Saya ingin menerangkan tentang haiwan vertebrata yang saya pilih. Tengok sendiri dekat video tadi, awak ikut je apa yang saya dah tulis tu. Jangan lupa hantar. Tak sabar nak tengok muka awak. Okey, bye-bye. Assalamualaikum.